Thank you guys. Selamat pagi. Hari ni kita nak try ubah setup. Depan pakai tayar foam, belakang pakai tayar touring. So kita nak test dia straight tak straight, grip tak grip. So kita nak test speed hari ni. So sekarang ni aku set up kereta dulu, nak power on. So remote aku pakai Dumbo RC, ada gyro 6 channel. Okay, kita masuk bateri AA 4 biji. So nak selamat pakai bateri rechargeable lah. So jimat sikit lah. So dah habis pakai, kita cas, bagi full, pergi main. So remote Dumbo serish ok. So kita double check gyro on. So gyro off. Ok, kita on gyro. So tengok, kalau gyro kita on sikit, tayar ikut. Ok, so aku ambil meter je lah. Off dulu, off dulu. Alright. So, kita berkembang sikit. So, glow heater. So, start. Dengan mana? Panah, flap. So, nak start kita longgarkan sikit. Longgarkan sikit. Kita pump minyak masuk. Okay, minyak masuk cantik. Alright. Longgarkan sikit. Test dulu. Jangan ketat sangat. Nanti ketat putus. Okay, cantik. Sikit je. So masuk glow heater. On. On. Adjust throttle. Naik je sikit. Throttle kita naikkan. Nak nak start. So 2, 3. Mati. Kali ini